Saksi di Stadium Darul Aman turut menyaksikan tuan rumah Kedah dan Pahang terpaksa berpuas hati membawa pulang satu mata selepas perlawanan berakhir dengan keputusan seri 0-0. Pahang jelas menguasai perlawanan melalui beberapa peluang yang dicipta, cuma ia gagal diterjemahkan kepada gol. Hanya minit ke-38, Kedah berjaya melepasi kawalan pertahanan Pahang, namun percubaan Fernando Rodriguez Ortega dapat disekat penjaga gol Pahang Helmi Eliza Ilyas. Walaupun Pahang terus mempamerkan kawalan terutamanya pada babak kedua permainan, kekentalan pertahanan Kedah mengekang asakan lawan menyaksikan perlawanan berkesudahan dengan keputusan seri 0-0.